Pengenalan. Agama-agama Cina yang popular di dunia adalah Konfusianisme, Buddhisme dan Taoisme. Tiga ajaran ini saling melengkapi antara satu dengan yang lainnya dan telah dijadikan pedoman dalam kehidupan sehari-hari orang Cina. Jika Konfusianisme lebih menekankan nilai-nilai etika kehidupan, Buddhisme lebih menekankan mengenai kehidupan setelah mati, maka Taoisme lebih menekankan keserasian hubungan manusia dengan alam. Tiga ajaran ini sangat berpengaruh dalam kehidupan sehari-hari dan keagamaan orang Cina, sehingga sulit bagi kita untuk memisahkan mana di antara praktik-praktik keagamaan orang Cina ini benar-benar murni bersumber pada Konfusianisme, Buddhisme serta Taoisme. Dan dalam makalah kami akan menjelaskan lebih lanjut tentang apa itu agama Taoisme, ajaran-ajarannya serta praktik ibadahnya. Ajaran agama yang pertama adalah Taoisme. Taoisme adalah tradisi agama falsafah pribumi yang telah terbentuk kehidupan orang Cina selama lebih dari 2000 tahun. Dalam pengertian paling luas, sikap tahu terhadap kehidupan dapat dilihat pada sikap menerima dan bersikap gembira dari watak Cina. Sikap yang mengimbangi dan melengkapkan watak moral dan kewajipan yang sedar akan kewajipan keras dan bermaklamai yang dianggap sebagai Konfusianisme. Taoisme juga dicirikan oleh sikap positif dan aktif terhadap gaib dan metafizik, iaitu teori mengenai hakikat realiti. Sedangkan tradisi Konfusianisme yang agnostik dan pragmatik menganggap isu-isu ini hanya penting walaupun kenyataan dari isu-isu tersebut. Kedua adalah Konfusianisme. Konfusianisme bukanlah satu agama, sebaliknya merupakan satu falsafah yang diperkenalkan oleh Confucius. Konfusianisme dalam bahasa Cina adalah Rusia. Dua perkataan pertulisan Cina ini membawa masuk sekolah cendekiawan. Confucius merupakan seorang ahli falsafah yang terulung pada suatu ketika dahulu dan lebih menekankan terhadap kehidupan sosial manusia. Nama sebenar Confucius adalah Kung Fu-zu ataupun Kung Chiu, iaitu Kung adalah nama keluarganya dan Chiu merupakan nama beliau. Beliau juga turut diberi gelaran Tuan Kung. Konfusianisme sering dicirikan sebagai satu sistem falsafah, sosial dan etika dan bukan agama. Malah Konfusianisme dibina di atas asas agama kuno untuk mewujudkan nilai-nilai sosial, institusi dan cita-cita unggul masyarakat tradisional Cina. Ia adalah apa yang ahli sosiologi Robert Bellah nyatakan sebagai civil religion. Konfusianisme bukan sebagai daripada struktur sosial Cina dan cara hidup untuk Konfusian. Kehidupan seharian adalah arena agama. Confucius adalah idenya mengenai keharmonian dan tanggungjawab sosial telah dihormati bukan sahaja di China, malah di Jepun, Korea dan Vietnam serta negara-negara yang lain juga. Pengenalan Konfusianisme. Falsafah Confucius menekankan prinsip moral peribadi dan politik, ketepatan hubungan sosial, keadilan dan keikhlasan. Falsafahnya mempengaruhi masyarakat Cina di seluruh dunia. Konfusianisme juga dikenali sebagai Rusia. Ajarannya terkandung di dalam buku Lun. Confucius menekankan 5 hubungan antara manusia, Lun, yang menetapkan peranan individu dalam masyarakat, iaitu A. Hubungan antara suami dengan isteri, iaitu hubungan mesra harus dijalin antara suami dan isteri, seperti suami mesti jujur terhadap isteri dan isteri harus patuh kepada suami. B. Hubungan antara bapa dengan anak, iaitu bapa harus berhati baik terhadap anak dan anak harus bertanggungjawab terhadap orang tua. C. Hubungan antara raja dengan pegawai, iaitu raja harus berperi kemanusiaan dan pegawai harus menunjukkan taat setia. D. Hubungan antara saudara tua dengan saudara muda, adik-beradik, iaitu saudara tua harus bermurah hati dan membantu serta yang muda harus patuh dan hormat. E. Hubungan antara sahabat harus berasaskan kejujuran. Konsep tersebut jelas memaparkan masyarakat Cina mementingkan nilai-nilai murni yang membentuk masyarakat agar hidup saling bantu-membantu dan kerjasama tanpa mengira bangsa. Kitab suci Taoisme. Tao Te Ching merupakan kitab suci di dalam agama Tao. Terkadang kitab suci tertipis di antara seluruh kitab suci berbagai agama di dunia. Terdiri atas 81 sajak-sajak singkat disertai prosa-prosa singkat. Terdiri daripada 25 halaman yang kemudian diberi komentar oleh berbagai ahli falsafah sehingga menjadi kitab sangat tebal. Sekalipun Tao Te Ching
itu tipis, tetapi isinya mencakup hampir keseluruhan aspek kehidupan. Sekalipun kata yang digunakan sederhana, akan tetapi kandungan maknanya berisikan banyak produk. Kitab tipis itu betul-betul merupakan tantangan bagi sesiapa pun untuk memahamkan pengertiannya yang lebih dalam. Kitab ini ditulis oleh Lao Tse pada abad 6 Masihi. Sangat sulit bagi orang awam untuk memahami kitab tersebut kerana sangat puitis dan disampaikan secara lugas. Isi terpenting dari Tao Te Ching iaitu ajaran tentang Wu Wei. Wu Wei merupakan perintah termasyhur bagi penganut Taoisme yang dijadikan pedoman-pedoman dan etika dalam memelihara kehidupan seseorang dan memberikan contoh jalan untuk menjadi orang yang bijaksana. Wu Wei adalah hidup yang dijalani tanpa ketegangan. Hal itu merupakan perwujudan yang murni dari kelemah lembutan, kesederhanaan dan kebebasan. Kitab tersebut menyimpan satu pengertian yang ajaib, misterius, iaitu yang tersirat dalam kata Tao. Kata ini menyulitkan banyak sarjana untuk mengartikannya. Ajaran Taoisme cenderung membawa tradisi Tiongkok konon ke dalam bentuk keagamaan dan filsafat. Dengan demikian, Lao Tse menjadikan Taoisme menjadi faham yang dapat menimbangi faham Konfusianisme yang terkenal sebagai faham kuno dan yang berusaha mempertahankan tradisi Tiongkok dalam bentuk baru, tapi berada pada jalan yang sama dengan yang dilalui oleh Taoisme. Di samping kitab Tao Te Ching, terdapat kitab-kitab yang dianggap oleh para ahli sebagai karya kedua terbesar di filsafat Taoisme, iaitu kitab Chuang Tzu yang berisi tentang pemikiran Guru Zhuang dan murid-muridnya, dan kitab Lei Jing yang berisi kumpulan-kumpulan cerita dan hiburan dalam filsafat. Ajaran dan praktik ibadah Taoisme terbagi berempat. Yang pertama, Dao. Yang kedua, Yin dan Yang. Yang ketiga, pandangan tentang manusia. Yang keempat, etika. Pertama, Dao adalah inti dari ajaran Taoisme yang berarti tidak berbentuk, tidak terlihat, tapi merupakan proses kejadian dari semua benda hidup dan segala benda-benda yang ada di alam semesta. Dao yang berwujud dalam bentuk benda hidup dan keberadaan lainnya adalah De. Gabungan Dao dan De dikenal sebagai Taoisme yang merupakan landasan kealamian. Keabadian manusia terwujud di saat seseorang mencapai kesedaran Dao dan orang tersebut akan menjadi dewa. Penganut-penganut Taoisme mempraktikkan Dao untuk mencapai kesedaran Dao dan menjadi seorang dewa. Yang kedua, Yin dan Yang. Dao melahirkan sesuatu yang disebut dengan Yin atau maksudnya positif, dan Yang yang membawa maksud negatif. Yin dan Yang saling melengkapi untuk menghasilkan tenaga atau kekuatan. Kekuatan tersebut bersumber dari jutaan benda di dunia. Setiap benda di alam semesta yang berupa benda hidup ataupun benda mati mengandung Yin dan Yang yang saling melengkapi untuk mencapai keseimbangan. Lambang Yin dan Yang, Yin maksudnya kegelapan, kejahatan, pasif, wanita. Yang pula maksud cahaya terang, kebaikan aktif, positif, lelaki. Yang ketiga, pandangan tentang manusia. Manusia yang sombong dan melakukan hal di luar kemampuannya, maka suatu saat dia akan mendapat celaan yang dapat membuatnya berduka atau menderita. Kerana itu, seorang bijaksana yang mengenal Dao dan hukum alam akan memilih mengundurkan diri dan
menolak segala penghargaan yang diberikan kepadanya. Ia memilih untuk tidak menonjolkan dirinya. Meskipun demikian, Tozme tidak mengajarkan bahawa seseorang harus menyingkirkan seluruh harta benda yang dimilikinya untuk mencapai ketenteraman batin. Hal yang perlu dibuang adalah rasa kemelekatan terhadap harta tersebut. Keempat, etika. Dalam menjalani kehidupan yang ada, manusia mengarah pada kehidupan yang alamiah tanpa adanya proses ikut campur. Kehidupan yang alami inilah yang menjadi suatu kebajikan dasar yang memicu munculnya 3 buah kebajikan lain yang menuntut manusia dalam kehidupannya, iaitu lemah lembut, rendah hati, menyangkal diri. Kelemah lembutan merupakan teman dari kehidupan. Sebaliknya, kekerasan dan kekakuan adalah teman dari kematian. Rendah diri adalah sikap mampu membatasi diri dengan berbuat seperlunya saja. Di dalam kitab Dao De Ching dikatakan, tidak ada kutuk yang lebih besar daripada merasa kurang puas. Tidak ada dosa yang lebih besar daripada selalu ingin memiliki. Kemudian, menyangkal diri adalah sikap menganggap diri dan hidup manusia hanyalah sebagai pinjaman dari alam semesta kepada manusia. Oleh kerana itu, manusia yang bijaksana dan menginginkan hidup tenang dan tenteram akan mempercayakan seluruh hidupnya kepada Dao atau alam semesta. Kepercayaan Konfusianisme telah membentuk wawasan yang dimiliki oleh orang Cina hari ini. Segala-galanya berkisar mencari keharmonian yang dianggap prinsip sosial yang paling penting dari semua. Ia juga menyoroti kepercayaan 3 atribut khusus: ketawaan, ketertiban sosial dan pemenuhan tanggungjawab. Ren adalah prinsip etika asas agama ini dan merangkupi cinta, ketawaan dan kemanusiaan. Ia adalah satu prinsip yang berdasarkan tradisi. Buddha melakukan perbuatan kebaikan dalam kehidupan untuk memperoleh kehidupan yang lebih baik di akhirat. Wulun adalah kumpulan 5 kardinal asas hubungan agama ini. Pertama, berdaulat dan subjek. Kedua, bapa dan anak lelaki. Ketiga, kakak dan anak adik lelaki. Keempat, suami dan isteri. Kelima, rakan-rakan. Berdasarkan prinsip-prinsip ini, kepercayaan Konfusianisme adalah bahawa keluarga datang sebelum individu dan bapa tidak dipersoalkan pemimpinnya. Saudara yang lebih tua adalah orang yang mempunyai lebih tanggungjawab dalam persekitaran keluarga. Tambahan pula, pada zaman awal Konfusianisme, bunuh diri tidak dilihat sebagai perbuatan pengecut. Dalam banyak kes, ia dianggap terhormat jika ia dilakukan sebagai cara untuk memenuhi tanggungjawab keluarga. Perbezaan antara Konfusianisme dan Tozme dan Konfusianisme bersifat pelengkap. Dari satu segi, mereka boleh dianggap sebagai sisi berlawanan dari duit shilling yang sama. Ini kerana Konfusianisme telah dipengaruh oleh Tozme. Mereka berdua dipercayai ditemui sekitar tahun 550 sebelum Masihi. Pertama, kepercayaan. Tozme berdasarkan sifat dan menekankan pada cara semula jadi untuk menangani kehidupan. Konfusianisme menekankan pada tingkah laku manusia berbanding kepercayaan terhadap Tuhan. Yang kedua, fokus. Tozme memberikan tumpuan kepada alam semula jadi, manakala Konfusianisme berfokus untuk memiliki masyarakat yang lebih baik. Yang ketiga, pengasas. Pengasas Tozme adalah Lao Tzu, manakala pengasas Konfusianisme adalah Kongqiu. Keempat, matlamat falsafah. Tujuan Tozme adalah untuk mendapatkan keseimbangan dalam hidup, manakala tujuan Konfusianisme adalah untuk mewujudkan keharmonian sosial. Kelima, status wanita. Secara amnya,
Wanita sangat dihormati dalam Tozme, tetapi kepercayaan berubah di antara sekolah yang berbeza. Manakala dalam Konfusianisme, wanita dianggap lebih rendah daripada lelaki. Yang keenam, cuti. Tahun baru, festival 3 hari orang mati, hari leluhur adalah cuti Tozme. Manakala tahun baru Cina, hari guru, hari nenek moyang adalah cuti Konfusianisme. Kesimpulan yang dapat saya kupas dari tugasan ini, setiap agama dan ajaran mempunyai ciri dan keistimewaan tersendiri dan ini bergantung pada individu yang mengamalkannya. Dapat kita simpulkan bahawa ajaran Konfusianisme bukanlah satu agama tapi ajaran. Ini ajaran falsafah dan teori etika kemasyarakatan. Bagi pengikut aliran Konfusianisme, sebuah institusi berdiri dengan menggunakan idea dan nilai sebagai dasar pendiriannya. Keberadaan institusi tersebut dalam masyarakat kemudian akan memperluaskan dan mengekalkan penerapan idea-idea serta akan mempengaruhkan kebajikan yang dihasilkan institusi tersebut. Idea ini kemudian akan menggadaikan apa yang dianggap oleh faktor-faktor yang terlibat di dalamnya. Dalam hal ini, masyarakat merupakan nilai yang penting untuk idea ini terus berkembang.